cerita dia agak sedih sebenarnya. Saya dah record video pasang PC guna prosesor Ryzen yang baru. Even saya dah announce dekat saya punya Instagram, saya akan buat video pasang PC yang terbaru. Tapi video tu saya record sebelum COVID-19 dan saya dah pun pindah saya punya video ke dalam PC office saya dekat KB Mall. Sekarang COVID-19, kita dalam perintah partial lockdown, so saya tak boleh nak pergi ke KB Mall. Even kalau saya pergi ke KB Mall sekalipun, office saya tak buka, so saya tak boleh nak ambil klip-klip tu lah. PC dah pun siap pasang, so sedih, video kali ni tak ada video pasang PC. Saya just akan share performance untuk prosesor baru dari AMD, iaitu AMD Ryzen 3 2300X. Actually kan, prosesor ni bukanlah prosesor yang baru, cuma AMD Malaysia baru saja bawa masuk. Dan dekat kotak dia, dia ada tulis yang prosesor ni datang dengan 4 core 8 thread. Tapi hakikatnya prosesor ni ialah 4 core 4 thread. Dalam video kali ni, saya akan pair prosesor ni, Ryzen 3 2300X, dengan Radeon 5500 XT. So kita akan tengok dia punya performance macam mana. Dan untuk hardware-hardware lain, saya just pilih hardware yang disponsor, yang pernah disponsor oleh saya. Saya tak keluarkan duit untuk beli hardware baru. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ini saya akan kongsikan performance PC gaming Ryzen 3 2300X gabung dengan RX 5500 XT. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan video kita dengan performance Ryzen 3 2300X. Macam saya bagi tahu kepada anda tadi, prosesor ni dia datang dengan 4 core dan 4 thread. Saya test dengan Cinebench, skor yang saya dapat ialah 885, lagi laju compare dengan i5 5th gen. Kemudian saya stress prosesor ni untuk tahu dia punya cooling system, untuk tahu dia punya temperature. So masa idle suhu dia 38 darjah Celsius, manakala suhu akhir lepas saya stress guna AIDA 64 ialah 59 darjah Celsius. Actually result macam ni agak power untuk prosesor yang just guna stock cooler. Of course casing pun mainkan peranan yang penting lah dalam bab cooling system ni. Untuk projek kali ni saya guna Inversion H2 Hing Edition. From panel casing ni dia jenis mesh, so udara boleh keluar masuk dengan sangat baik. Dan casing ni dia dah pun datang dengan 4 RGB fan 120mm. Saya letak 3 di hadapan dan 1 di belakang. Untuk I/O connection pula, dia datang dengan power button, reset button, LED button, 1 USB 3.0 dan 2 USB 2.0. Dan top panel dia datang dengan 1 magnetic filter. Dan of course tempered glass dia jenis Hing macam pintu rumah kita, so senang untuk buka tutup lah. Saya kasih 5 bintang untuk Invention H2 ni. Alright, RAM saya just recycle balik XPG D60G yang saya pernah review sebelum ni, 16GB DDR4 3000MHz. Tak ada benda yang special saya nak cerita tentang RGB RAM ni, dia just RGB saja. Kemudian storage, saya pun recycle saja barang review, iaitu Transcend 220S NVMe SSD 1TB. Speed SSD ni memang mantap. Read speed dia boleh cecah 3000MB per second dan write speed dia 1500MB per second macam anda tonton sekarang. Actually SSD power macam mana pun, kalau motherboard tu tak support dia punya speed, tak boleh pergi juga. Thanks to Aorus B450M gaming untuk feature yang mantap ni. Outlook untuk Mobo ni bagi saya biasa-biasa saja, but feature yang dia offer pada harga tu saya boleh kata bagus lah. Macam contoh slot NVMe Gen X4 dengan thermal guard, lepas tu ada connectivity yang lengkap, 2 USB 2.0, 4 USB 3.0 dan 2 USB 3.1 Gen 2. Audio dia pun dia ada audio noise guard tu, dan dia high quality lah. Untuk power supply pula saya pun guna barang sponsor, iaitu iGo GT 580 Plus. Sebenarnya harga power supply ni tak munasabah dengan feature dia. Harga 165 tapi full modular, so senang untuk kita buat cable management lah. Alright, yang terakhir tentang graphic card, saya pilih Gigabyte RX 5500 XT. Actually
saya hadapi masalah untuk install driver grafik card ni bila saya guna apps ataupun software yang dia letak dekat website Gigabyte. Lepas tu saya download, saya install, tak ada apa-apa yang berlaku. Dia tak detect saya punya graphic card. So saya terpaksa pergi dekat website AMD dan saya cari software AMD terbaru. Lepas saya install, barulah dia detect. So ini dia performance gaming gabungan antara Ryzen 3 2300X dan juga Gigabyte RX 5500 XT. Saya test dengan Dota 2, PUBG, Fortnite, Apex Legends, Overwatch, Modern Warfare, Warzone dan juga Battlefield 5. Kalau ikut saya berani kata performance dia memang mantap lah. Untuk Dota 2, Fortnite, Apex Legends, Overwatch, semua tu kita boleh set dengan highest ataupun best setting. FPS dia memang cemerlang. Saya test dengan 2K resolution pun ada yang still boleh main dengan 50-60 FPS macam tu. Untuk PUBG, Call of Duty dan Battlefield 5, saya recommend anda untuk guna mid dengan mid setting dengan resolution Full HD saja. Jangan gelojoh nak main 2K resolution, mati sebab sangkut-sangkut nanti. Untuk temperature pula, orang kata AMD panas, so bukan lagi mitos, memang panas. Ideal temperature untuk grafik card ni ialah 50 darjah dan bila saya stress guna firmware memang cecah 90 darjah dan suhu ketika main game pun memang cecah 80 darjah. So kalau nak guna grafik card ni memang kena concern gila dengan pemilihan casing supaya airflow di dalam casing tu membantu proses penyejukan grafik card tu. Okey. Secara menyeluruh, gabungan antara Ryzen 3 2300X dan juga RX 5500 XT ni not a bad idea. Dia punya performance boleh dikatakan mantap dan kalau untuk sesetengah game macam Dota 2, lepas tu Overwatch, kita boleh main dengan 2K resolution, highest ataupun best setting lah. Untuk streaming, editing pun tak ada masalah. Kemudian dia, kalau kita cakap tentang keburukan untuk Ryzen 3 2300X ni, tak ada apa-apa masalah kecuali stiker yang ada dekat kotak tu. Tapi untuk RX 5500 XT, dia punya temperature agak hampa jugalah, agak mengecewakan gitu. So macam saya bagi tahu kepada anda, yang hardware saya pilih untuk video kali ni, saya just guna balik apa yang pernah disponsor oleh saya. Jadi dia punya harga tu boleh dikatakan agak mahal lah. Tapi untuk membantu anda, kalau anda nak satu PC gaming yang spek lebih kurang sama dan juga performance lebih kurang sama, maka saya tulis hardware-hardware yang saya recommend dan juga link untuk anda beli dalam ruangan description box below. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Monaliza dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa sahaja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Bereboh, jumpa lagi.